Nama saya Pinakara. Mengajar di Institut Kemahiran Tinggi Belia Negara Sepang, Selangor. Inovasi yang saya cipta adalah biofuel. Maksudnya daripada base plastik, kita keluarkan minyak dan baja dalam daripada plastik. Kita teruskan dalam bidang inovasi dan kita dah tempoh 3 tahun, kita dah sampai ke antarabangsa. Yang world level tu kita dapat gold medal dan special award di Korea tahun lepas. Tahun ni pun awal tahun telah dapat gold medal dan bronze medal peringkat antarabangsa di Thailand. Atas pemilihan anugerah khas Menteri Belia dan Sukan, saya rasa saya amat bangga dan berterima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan dan rasa terharu pula dengan anugerah ini. Saya juga ingin merakamkan terima kasih kepada pihak AKTBN Sepang kerana mencalonkan saya sebagai salah seorang wakil daripada institut ini dalam pemilihan anugerah khas Menteri. Tahniah diucapkan kepada Encik Tina Karen di atas penganugerahan Anugerah Khas Menteri kategori individu bersempena Majlis Convocation ARKBS kali ke-15. Syabas dan tahniah.